Hai geng, aku dulu aku bekerja sebagai seorang forensik donel, forensik yang luar biasa. Dan setelah 2-3 hari ini aku fahamkan statement-statement Rafizi, aku fahamkan statement Ahmad Ahmad Maslan, aku fahamkan hak mesyuarat MTT. Sekarang ni si Zahid ni, UMNO ni, kecelakaan UMNO ni, si Zahid dia nak tunjuk, kata dia bos, tapi dia bukan Perdana Menteri. Dia nak tunjuk dia tu bos. First kali dia pecat Tajuddin sebagai ahli MKT. Lepas tu dia lantiklah Hisham Jalil jadi ahli MKT. Sebab apa? Sebab apa? Cuba abang fikir. Okey, sekarang ni dengan kebodohan-kebodohan, dengan penipuan, penyelewengan fakta cerita-cerita yang benar, cerita-cerita yang betul-betul berlaku, Hisham Jalil boleh pusing. Kalau apa nak tahu, apa bukan tak tahu, statement laporan mahkamah keluarkan macam ni, Hisham Jalil dan juga Lok Mahadab terjemahkan kepada video, kepada manusia-manusia penganut apa yang pengikut UMNO ni macam lain. Mereka tak baca berita, mereka tak baca laporan. Mereka, okey, dulu kan mereka kan ahli UMNO, makcik-makcik bawang apa semua. Jadi bila ada buat jemputan, mereka pun main. Lepas tu, Hisham Jalil ni dia rapat dengan Najib. Faham tak? Dia rapat dengan Najib. Jadi Hisham Jalil boleh membawa suara-suara Najib. Faham tak? Sebab tu Najib ada di dalam MKT UMNO. Okey, lepas tu menteri-menteri ni, menteri-menteri yang ada di dalam ahli MKT ni, depa takut kena pecat. Faham tak? Depa takut kena pecat dengan Zahid sebagai ahli MKT UMNO. Jadi ada menteri-menteri ni pun ikutlah suara Zahid. Faham tak? Sebab bila sekarang mereka kena pecat, untuk akan datang memang susah. Dan MKT punya geng 90% boleh katakan plaster mahkamah. Jadi sekarang ni bila Ahmad Maslan keluarkan kenyataan, kata membincangkan pasal kesusahan harga barang rakyat apa semua, dan Dia menceritakan dia macam mesyuarat MKT bukan kepada Ismail Sabri. First kali yang dia selepas mesyuarat, dia ceritakan kepada media dulu. Faham tak? Jadi media tu lah akan sampai kepada apa, kepada Ismail Sabri. Apa faham tak? Antara media dengan Perdana Menteri mana pentingnya? Bila hadah mesyuarat, Perdana Menteri pun tak main. Perdana Menteri pun taulah, kalau dia main pun, mereka akan desak supaya PRU boleh berlaku bulan depan secepatnya, sebelum kes Najib, sebelum kes Zahid, dengan geng-geng kluster mahkamah ni. Sebab kluster mahkamah ni lagi selangkah, dua langkah, tiga langkah aja. Let's go to Sungai Buloh ataupun Kajang ataupun Pudut. Walaupun penjara pun dah tutup, kita sumbat situ juga. Okey. Jadi bila result-result hasil-hasil mesyuarat MKT tu, Sepatutnya bila Ismail Sabri tak mai, mereka tak perlu teruskan. Sebab Perdana Menteri yang akan ada kuasa, dan Perdana Menteri itu datangnya, wujudnya Perdana Menteri Ismail Sabri ni daripada UMNO. Faham tak? Jadi bila majlis MKT UMNO bersidang, tengok-tengok Ismail Sabri tak main, mereka tak boleh teruskan. Sebab macam orang kata, mesyuarat MKT yang kononnya membincangkan tentang rakyat, mesyuarat tu tujuan utama dia tu lain. Dan bila Ismail Sabri tak main, mereka pusing helah kot lain. Apa faham? Apa nampak tak permainan UMNO? Kejahatan UMNO, mereka tak mau tunjuk, kata mereka nak desak PRU. Tapi mereka pusing cerita lah, orang kata. Apa faham tak? Pusing cerita bagi kononnya mereka memikirkan rakyat. Apa nampak permainan UMNO sekarang ni? Kalau ni, kalau apa nak faham, apa boleh study balik.
Apa boleh ambil tahu balik pasal politik, apa dengar hari-hari ucapan-ucapan siapa-siapa yang kena pecat. Kalau UMNO ni, kalau apa nak tahu masalah gundah gulananya UMNO ni, apa boleh follow alamat orang besuk tu, Anwar Musa dengan sekarang ni Tajuddin kena pecat. Apa boleh follow Tajuddin, apa boleh tengok statement-statement dan juga media-media yang keluarkan daripada Tajuddin. Apa boleh fahamkan? Sebab sekarang ni Ismail Sabri sendiri kata, Ahmad Basri sendiri kata, ini adalah kerajaan UMNO. Bukan kerajaan bukan kerajaan Perikatan Nasional. Ini kerajaan UMNO. Apa faham tak? Sebab kononnya UMNO banyak kerusi. Apa faham tak? Kononnya UMNO ni kerusi dia tu banyak. Jadi dia boleh buat suka-suka. Tapi dia tak boleh buat suka-suka sebab Ismail Sabri tak mau dengar. Ismail Sabri tak mau layan geng-geng MKT ni. Sebab mereka dah buat desakan sekarang ni. Ada yang duk tanya, UMNO cukup duit kan? Ada nak buat PRU. UMNO cukup duit kan? Ataupun duit standby hak yang duk ada ni. Hak yang duk ada pun. Kata apa? Hak yang dulu dia kata UMNO ada 1 bilion. 1 bilion ada duit UMNO. Okay. Teruskanlah sekarang ni. Habis tengok reputasi-reputasi UMNO cukup-cukup jatuh. Cukup-cukup teruk. Dan apa yang aku nampak atas komen-komen di video ku di YouTube Solihin Syahbudin. Ataupun dekat TikTok, aku boleh tengok Pakatan Harapan, komen-komen Pakatan Harapan semakin bagus dan komen-komen yang memburukkan statement-statement, kata-kata sudah kurang tak macam dulu. Okey. Depa umum kepada media tanpa Ismail Sabri tahu pun apakah di dalam mesyuarat MKT. Nampak pelik sangat-sangat, betul ya? Kan? Sebab macam mana juga Ismail Sabri tak tahu isu apa yang diperbincangkan. Sebab kalau contohlah dekat dalam sekolah, cikgu-cikgu lain PKM ke, fikir kurikulum ke, nak buat apa-apa kan, mereka hanya bincang mereka je, guru besar tak ada kan. Agak-agak hampa boleh buat kan? Lepas tu dia hanya bagi surat lah. Contoh macam apa yang dia tag, apa yang Ahmad Maslan tulis, apa nama, yang dia baca tu, dia semata-mata dia pergi bagi dekat Ismail Sabri. Adakah Ismail Sabri akan baca dan buat? Ataupun Ismail Sabri dia nak kena fikir macam mana dia nak dapatkan duit, apa yang dia perlu kan? Lepas tu, walaupun kita pun pelik lah. Guru besar tak ada kan, di dalam sekolah tu, guru besar tak ada di dalam Dewan Mesyuarat tu. Adakah mesyuarat diteruskan berkaitan murid-murid? Sebab nak buat apa pun, peruntukan apa-apa pun, perlu ada guru besar. Sekarang ni MKT UMNO, Perdana Menteri daripada UMNO, dia pun nak buat mesyuarat MKT UMNO. Kalau tak ada Perdana Menteri, macam mana nak buat? Lepas tu, hampa tak mau dengar pula geng-geng UMNO. Padahal tak mau dengar buat nasihat-nasihat cadangan Ismail Sabri pula. Sebab apa Ismail Sabri tak main? Cuba fikir. And walaupun tak ada Ismail Sabri pun diteruskan juga. Oh, cuba hampa fikir lah. Permainan-permainan orang yang mereka duduk di nyawa-nyawa ikan lah. Kira-kira Najib pula. Ada hampui lah sikit lagi. Ada nak hampui lah tu. Kan? Aku harap sangat Najib diteruskan kes dia. Kan? Kita rakyat, kita dah tahu ada orang curi duit negara berbilion-bilion. Bilion tau. Ribu juta. Kan? Han pun tak pernah tengok. Aku pun tak pernah tengok 1 bilion tu berapa banyak. Kan? Pikir lah. Kan? Yang dalam kabinet tu semata-mata duk nak kuasa je. Yang mereka bukan ahli dia. Faham tak? Bukan ahli dia. Walaupun Menteri Agama daripada ustaz-ustaz lah katanya kan. Ustaz-ustaz. Kan? Ustaz-ustaz. Tapi bukan ahlinya. Sebab kalau betul-betul orang faham tu, oh, ustaz pergi kan?
dia tu jadi menteri, menteri agama patutnya dakwah dia orang, dakwah dia terhadap rakyat, dakwah dia terhadap orang Islam, kepada orang Islam patutnya lebih kuat. Dia akan fokus iklan. Orang tak tengok TV dah lah. Orang dah hanya 20% je tengok apa-apa TV. Itu pun hanya pukul 7 je banyak. Kan? Ada yang buka-buka tinggal. Beli TV besar-besar buka-buka tinggal-tinggal. Hang kena dakwah rakyat. Bukannya hang melepaskan hanya iklan-iklan, iklan-iklan apa minta sedekah, minta derma. Tak boleh. Yang bukan nak buat, boleh buat. Siapa-siapa nak bantu anytime, boleh. Hari Jumaat paling best. Aku paling best sedekah-sedekah. Kalau net di YouTube, aku YouTube 24 jam. Selagi aku tak tidur macam sekarang, kan aku bu, ya, aku bu balik hantar mak ayah aku dekat Asian Bus depan nak balik. Udah. Aku tak fikir. Tapi bila aku, apa yang aku cakap malam ni, kalau aku tak cakap, esok mungkin aku akan lupa. So, aku tak fikir. So, aku okay. Buat video, aku nak balik tidur. Sebab dalam posting, aku boleh post video ni dalam pukul 3-4 pagi yang tu. Eh, aku set 3-4 pagi. Aku akan set esok. Okay. Barulah aku aku dapat faham kenapa. Kan. Sebab kalau aku nak buat apa pun, kena buat demi rakyat. Faham tak? Sebab hampa naik sebab rakyat. Kalau hampa tak naik, mampu pergi hampa. Masalah kan hampa ni disebabkan rakyat. Bukannya saja hampa pergi naik. Lainlah macam Zahro. Kan? Eh, disebab lantikan politik. Kan kita faham tak? Jadi itulah hampa tu fikirlah. Fikirlah. Kan? Berpuluh tahun dah. Ada yang daripada umur 20 lebih dah jadi ahli parlimen, dah lama duduk jadi ahli parlimen, daripada rambut hitam sampai jadi rambut putih, duduk dalam politik, duduk makan duit dengan politik, kau-kaunya kemewahan, kau-kaunya rumah besar, kau-kaunya bila 22 bulan tak, daripada tak jadi kerajaan, duit tak masuk, komitmen kau, kira komitmen perlu, kira macam komitmen bulanan mereka tinggi, memang mereka terseksa. Lepas tu mereka jual nama rakyat, kata rakyat yang terseksa. Sedangkan waktu tu, minyak pun turun, diberi subsidi lagi. Lepas tu dengan barang makanan apa semua, hak yang mana isu-isu sekarang lagi kan. And waktu tu kerajaan PIS bagi subsidi, GST pula tak ada. Peniaga-peniaga apa semua, mereka lagi lega, mereka lagi seronok. Orang-orang habis pasar raya boleh beli macam-macam sebab tak ada tax. Pemborong-pemborong pun boleh beli banyak stok sebab tax tak ada. Cukai tak ada, cukai GST tak diambil. And, jadi, apa pun fikirlah betapa leganya kan. Hanak naik tol, hanak bayar tersinggu pun, hanak kena bayar. Kalau trailer-trailer pun, hak yang duk topak RM40, RM100 tu. Cuba bayangkan, kalau hang bayar RM10 dah, kira macam nak kupang, kalau RM100, RM6. Cuba hampir kiak, hampa ni tolonglah, hampa ni tahu pasal politik. Hampa hak penyokong-penyokong, UMNO, BN, Bersatu, kan. PAS apa semua, hampa tolong pikir lah. Sebab aku sekarang ahli PKR, aku nampak masa depan. Sebab sekarang ni PH punya presiden, PH punya yang bakal jadi Perdana Menteri adalah Anwar Ibrahim. Tak teruji lagi Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Sebab Anwar Ibrahim jadi Menteri Kewangan, jadi Menteri Pendidikan, macam-macam kemajuan, macam-macam orang kata apa, kebaikan untuk rakyat. Sampai waktu dia jadi Menteri Pendidikan, dia suruh, dia macam dia arahkan cikgu-cikgu di sekolah ni, ajak anak budak-budak ni, budak-budak pelajar-pelajar ni basuh tandas supaya ada rasa tanggungjawab. Cuba bayangkan, waktu jadi Menteri Kewangan, jadi Menteri Kewangan yang terbaik Asia, bayangkan. Biasalah bila dia dah jadi musuh dengan Mahathir, dia tak ada kes, jadi dia pun akan buat tuduhan kau-kau supaya Anwar masuk penjara, Perdana Menteri boleh rena. Macam mana Mahathir buat? Macam tu lah Najib buat. Sebab Mahathir dia tak mau ada orang menentang dia. Jadi Najib pun macam tu juga. Jadi pelbagai kes, pelbagai fitnah kau-kau ni. Jadi kita yang hampa ni, hampa tolong ambil tahu pasal politik, hampa kaji balik sejarah-sejarah barulah hampa komen baik-baik dan hampa fikir yang terbaik demi masa depan negara kita dan juga
pemimpin yang mana mendapat kekayaan daripada negara, daripada rakyat, hang akan dipertanggungjawabkan. Aku dan kami semua akan tuntut semua, walaupun 10 sen ataupun 5 sen. And anak anak sayang anak-anak hang, anak sayang bini-bini hang, anak sayang siapa-siapa pun, anak bagi hadiah apa, jangan pakai duit rakyat. Kena ingat, jangan pakai duit kerajaan negeri, jangan pakai duit kerajaan Malaysia, jangan pakai duit peruntukan-peruntukan kepada rakyat setiap-setiap ahli parlimen, jangan pakai duit peruntukan-peruntukan apa-apa pun. Kena ingat, cari rezeki halal akan dipertanggungjawabkan. Kalau tak, kami sebagai kadang-kadang akan tuntut hang kat akhirat. Kena ingat. Okey, assalamualaikum.